Hello, selamat petang. Minta maaf, hari ini kita bersiaran lambat sedikit. Okey, tapi kita akan teruskan live juga. Okey, yang mana yang tonton live hari ini minta tolong share dulu, okey? Minta tolong share. Hari ini saya janji tak ada wire break, okey, untuk anda semua. Minta tolong share dahulu, Okey, share kepada rakan-rakan yang lain. Cik Boss, tak ada pun view. Betul ke ni? Ke akaun Cik Boss personal? Tak ada. Dekat gambar. Ya. Saya tengok dulu ah. Ada satu view tapi tak tahu Cik Boss tengok ke sendiri. Dua view. Testing. Test dulu. Okey, dah on. Betul? Okey, betul. Okey, kalau betul okey. Minta tolong share dulu. Saya hari ni nak umumkan Cik Boss. Tak payah nak lama-lama, kita nak bagi special-special untuk dia orang. Tengok dulu. Minta tolong share dahulu, okey? Okay. Cik Boss. Okey, pemenang Cik Boss. Tolong cepat sikit masuk. Like, share. Like, share. Go. Power Rangers. Sebab hari ni ada something ni untuk kita punya share-share. Okay, kita akan umumkan dulu. Benda ni akan berjalan start pada minggu depan lah. Pada hari Isnin. Minggu depan, Okey, tolong share dulu. Kita bagi 2 minit. Okey. Mana-mana yang banyaknya. Masih betul. Lagi belum masuk. Tadi saya cakap ni. Banyaknya. How? Okey. Hai bos. Okey, Azia ada tak? Ada Azia, kita ada. Warna hitam cantik, kereta memang cun. Memang terbaik kereta kita. Yang tu bukan puji diri sendiri kereta terbaik, tapi hakikat dan hakikinya, yang mana yang beli dengan kita memang puji kereta kita memang cantik. Sebab bos kita akan buat 99% macam baru. Tapi bukan baru. Betul Cik Boy, 99% macam baru. Nak umum tak pemenang look, dulu? Look like new. Orang kadang-kadang cakap kaking. Macam kereta kaking. Okey, lagi 1 minit. Tolong like, share dulu. Okey, hai Nur Nazira Era. Ini Nazira Misdin ni. Betul tak betul? Okey, kita beritahu dekat kita punya share-share yang mana share lebih daripada 50 grup dan ke atas, anda dapat sagu hati RM10. Betul. Macam biasa sagu hati RM10 macam biasa. Dan top share. Macam mana Cik Boss? Top share akan dapat RM50. Akan dapat RM50 kepada yang menjadi top sharer gitu. Tetapi start daripada next week kita akan bagi bonus. Wow, ada bonus. Ada bonus kita bagi. Okay, so join kita punya live. Come on, mai, dan buat duit. Buat duit. Income tambahan. Income tambahan. Amin minta tolong pin number Amin. Okay, Anis, nanti boleh WhatsApp saya atau Encik Faizul minta gambar. Dan kita akan bagi harga dan bulanan kalau anda nak buat loan. Okey, Cik Boss duduk di hadapan Cik Boss. Saya akan memberi tahu. Share. Pemenang. Pemenang hari ini. Okey, Cik Boss boleh umum tak pemenang? Boleh. Ada bunyi angin. Okey, sekejap. Okey, kita nak. Sekejap ya. Yes. Okey, so banyak share yang mendapat. Sorry. Okey, Cik Boss. Okey, so ramailah yang pemenang sagu hati top share still the one lah. Okey, right. So kita umumkan dulu Cik Razin. Kita start Cik umum Boss. Dulu nama pemenang top share. Nur Nazira Ira, apa bonus tu kata dia? Okey, bonus tu saya akan bagi tahu selepas ini. Okey? Maksudnya selepas saya umumkan nama pemenang, saya akan bagi tahu apakah bonus dia. So, mai join live kita ramai-ramai. Okey, supaya anda boleh buat pendapatan tambahan, pendapatan sampingan kepada suara-suara rumah, suri-suri rumah. So, buat duit dengan kita ya, insya-Allah, buat pendapatan tambahan. Okey. Cik Nazrin, boleh tolong sebut tak ni Cik Nazrin? Boleh, sekejap. Ini dia. Okey, pemenang kita. Okey, ni dia. Tahniah kepada Nia TRK. Nia TRK telah pun share sebanyak 131 grup. Nombor 2, Nur Nazira Ira. Ini Nazira Mizdin pun telah share kepada 108 grup. Cik Boss. Dan nombor ni 95 grup.
Jiwa tenang. Cik Bos, jiwa tenang ni telah pun menangi RM10, Cik Bos. Yes, lagi. Okey, Ika Erika telah menangi RM10, telah pun share kepada 86 grup. Sama yes. juga dia punya pemenang. Okey, lagi. Okey, tahniah kepada Cik Mimi, 84 grup dan memenangi RM10. Share lagi tengok. Eri Sari telah memenangi 81 grup dan memenangi RM10. Wow, hari-hari ada duit ni, orang cakap. Okey, Zara Marol Junior, JR2 Junior kot, 66 grup. Anda pun telah memenangi RM10. Ayang Farida Mustafa, thank you for watching. Okay, thank you so much. Okay, Erisha Irding, Edring, 62 grup, RM10 juga. Nanti PM dekat kita punya admin, okay? Okay, tahniah kepada Nur Movie. Alamak, ini sentiasa ada movie ni. Anda pun telah memenangi 62 grup dan memenangi RM10. Sorry. Betul tu. Okey, ini dia. Okay. Encik Kamarul. Tahniah kepada Encik Kamarul Wahab. Dah share pun 59 grup dan menangi RM10. Cik Bos lagi, Cik Bos. Lagi. Okey, Teratai Biru di Tasik Biru. Wah, di Tasik Madu. 57 grup sebanyak RM10 memenangi. Wow, KFC Snapplay. Okey, Ara Cassandra. Wow, sedap nama tu. Kalau ada anak ni, nak bubur nama tu lah. Anda telah menangi 55 grup. RM10 juga. Okey, lagi cebol lagi. Tahniah kepada Jejak Desa. Bukan Jejak Kasih tau. RM10 juga Jejak Desa. Top sale pula. Ni top dia. Top share kita. Ratu Nora. Wow, Ratu Nora telah menangi RM50. Okey, Cik Bos, tolong cerita macam mana kita punya extra bonus untuk minggu hadapan yang pada hari Isnin. Okey, untuk minggu hadapan Okey, dia macam ni. Saya cerita sikit. Baik. Sesiapa yang menjadi top sharer, kita run macam biasa juga. Sesiapa yang share lebih daripada 50 grup akan mendapat sagu hati RM10. Okey, sekarang ni bonus yang kita nak bagi, extra ataupun saja shock kita nak bagi kepada pemilik akaun. Tak kisah anda ada 10 akaun ke, 20 akaun ke, atuk punya akaun contoh. Ada anda jaga 10 akaun Facebook, ada ayah, mak, atuk, kakak, nenek. Setiap kali share dengan anda, dia ni okay, Ali yang menang contoh. Okey, share lebih share ialah Ali. Okey, Ali ada 10 akaun Facebook. Ali share dengan 10 akaun Facebook ni kepada 10 grup ke, 50 grup ke, dengan akaun atuk dia ke, isteri dia ke, adik dia ke, ayah dia ke. Contoh ya, Cik Nazrin? Ya. Yeah. Okey, hari ni contoh katakan menggunakan Facebook ayah dia share, dia jadi top sharer, dia dapat RM50 dah. So esok dia share rupanya guna Facebook account adik dia. Okey, tapi kita bank in ke Ali ni tadi. Okey. Dan kita tengok seminggu ni yang mana satu paling banyak share menggunakan account tersebut, kita akan bagi lagi RM50 kepada first sharer, weekly top sharer. Dan kita bagi RM30 kepada second weekly top sharer. Boleh faham ke? Boleh. Boleh ya, simple je. Contoh anda ada 10 akaun Facebook. Anda jaga. Anda menggunakan 10 ni, anda share banyak-banyak. Kadang-kadang mungkin akaun yang pertama menang. Kadang-kadang mungkin akaun yang kedua ke ataupun ketiga yang menjadi sharer ataupun top sharer. Okey, kita tengok juga setiap minggu daripada Isnin sampai hari Sabtu. Jika akaun mana yang paling banyak, okey, dan juga sharer mana yang buat share paling banyak dengan akaun peribadi dan akaun kawan-kawan ke, akaun adik ke, atuk ke, okey, anda akan dipilih menjadi top sharer. Okey, Cik Bos. Weekly top sharer. Jom kita pergi tengok kereta lain. Kalau tak faham, anda boleh WhatsApp kita punya admin untuk penjelasan yang lebih detail. Cuma saya nak draw tadi, tak sempat nak draw ni. Tapi kita start berdiri pada hari Isnin, insyaAllah. Okey lah tu, jom. Boleh ya? Boleh. Okey, right. Okey, so Syarabesha tak boleh share dah. Kena blur. Block. Kena block. Okey, anda create 10 akaun lagi Facebook anda. Guna akaun isteri ke, akaun anak ke, register je. Mudah-mudahan menjadi sharer ataupun top sharer. Sekejap.
Tak apalah Cik Bos, saya bawa dulu pergi jalan-jalan ya. Okey. Okey, Mimi dah. Faham. Okey. Kat kami ni ha, kita tengok kereta. Macam-macam hari ni ada lagi masuk. Ada lagi masuk lagi. Volkswagen Polo. Jom kita tengok Volkswagen Polo. Ya. Yeah. Okey, sebelum tu kita kena bagi tahu lokasi kita ni berada di Setiawan Manjung Perak. Depan kita ada Produa punya showroom. Ya. Yeah. Proton punya showroom. Ya. Yeah. Tetapi kalau nak lebih detail kita berhadapan dengan Maybank Setiawan. Maybank Seri Manjung. Wow. Nama kedai kita apa Cik Bos? Nama kedai kita ialah JKL Auto Trading Cik Bos. Oh, JKL Auto Trading ataupun Gama Used Car Sdn Bhd. Okey, so kita ada dua branch. Okey, yang pertama ialah Gama Used Car dan branch yang kedua ialah JKL Auto Trading. Yang mana kita mempunyai lebih daripada 250 unit kenderaan yang ready untuk anda pilih. Begitu. Okey. So pakat-pakat share lagi. Share hari ini, share menjadi top sharer dapat RM50. Siapa yang share lebih daripada 50 grup akan mendapat sagu hati sebanyak RM10. Okey tak? Hari ini gambar masih cun punya. Okey. So pakat-pakat share dulu. Share banyak-banyak. Ya, Cik Nazrin, ada tak yang komen nak tanya apa? Ada. Okey, sekejap ya. Alah, yang lain semua dah share dah. Dia cakap FB dah limit tu. Cuma FB satu boleh share 10 group setiap live lainan. Okay. Alright. So saya nak remind kan kepada kita punya customer, kita punya klien, abang-abang, adik kakak, okey. Kalau nak recommend kawan-kawan pun boleh juga buat duit. Okey. Jangan malu-malu, jangan segan-segan. Bagi tahu kawan-kawan je. Datang sini ambil kita dengan JKL Auto Trading dan juga Gama Used Car Sdn Bhd. Kita akan bagi duit manis-manis. Tak gitu Cik Bos? Ya, yeah, benar-benar orang Perak cakap betul, benar. Okay, Cik Bos. Tunjuk sekeliling. Jom. Apa yang kita ada ni Cik Bos? Okey, dekat kami pelbagai pilihan kereta idaman anda untuk pakai hari raya. Orang cakap kereta raya lah. Sekarang ni nak kena cepat-cepat. Nak kena cepat-cepat untuk pakai kereta raya. Yang ni Cik Bos, Volkswagen Polo Cik Bos. Harga tak silap saya dalam anggaran RM30,000 something, betul tak? Ya, yeah, betul. Polo. Okey. Oh lama, cantik lah. Boleh saya review dulu? Boleh review dulu Cik Bos. Ini adalah Volkswagen Polo. Volkswagen Polo. Tengok. Memang cantik lah. Cik Bos review hari ni ya. Slow. Kasi tengok cun-cun. Lama. Yang ini Cik Bos, kalau betul-betul lah harga dia lebih mahal lah. Kalau ikutkan berbanding dengan kereta Prevet, Forte, tapi ini harga memang murah. Kita cakap bulanan pun tak mahal Cik Bos. Betul, harga memang harga mampu milik. Anda tengok sendiri, anda nilai sendiri. Walk 1.6, okay? Tahun 2014 Mesin dekat sikit tengok. Tengok sport rim original dia. Tengok sekeliling dia. Kita jual dengan harga RM31,800 sahaja. Ini dia all black color. The Dragon all black color. Bulanan pula dia Cik Bos. Okey, loan 9 tahun. Hanya dalam RM430 sahaja. Lebih kurang RM430 anda boleh dapat Volkswagen Polo 1.6. Tengok. Okey, nampak? Comel-comel belaka yang ni. Sangat menawan, sangat comel. Okey, nampak? Slow-slow kita tunjuk perlahan-lahan. Semoga anda dapat gambaran yang sangat jelas, sangat clear. InsyaAllah yang ni mampu milik ya. Untuk yang bergaji dalam RM1,500 dan ke atas dah boleh apply dah. Betul tak Cik Bos? Betul. Boleh nampak
Boleh, tak ada masalah. Ah, Cik Bo ambil kunci lah, kita review dulu kereta yang lain. Okey, yang mana yang cari yang hatchback? Kita ada yang hatchback. Ah, yang ini hatchback kita memang ada. Melecun orang cakap, bulanan pun tak mahal mana. Anggaran bawah 500, dalam 400 lebih sahaja. Bulanan dia dalam 400 lebih sahaja. Ah, dalam belakang kereta sekejap ya Encik Muami. Sekejap lagi saya reviewkan. Saya nak bagi dulu Encik Bos, kita pergi ambil kunci. Kita raggingkan dia hari ni. Okey. Tolong share dulu, share dulu kepada rakan-rakan yang lain. Minta tolong share dahulu. Ah, tengok memang lawa. Cun melecun orang cakap. Macam girlfriend. Ha, umur 18 tahun, 19 tahun punya girlfriend. Ha, memang mantap lagi seh. Ah, bukan girlfriend umur 35, 40, umur 18. Tengok. Kereta ni. Ah, jom kita pergi tengok dalam. Ah. Untuk ni dia Cik Bos. Ya. Yeah. Okay, anda boleh tengok dalam dia. Okey, saya tengok. Saya cerita macam ni lah. Punya kat dalam kita duduk macam, sebabnya kereta ni dia kereta RM100,000 punya kereta kan. So dengan harga 30 lebih mampu milik, untuk sekarang boleh loan 130. Apa yang saya cakap, bila dia cakap RM100,000, kalau Myvi harga pun lebih kurang dalam RM50,000. Betul. Ha, dia jauh beza. Betul. Tapi beli second anda dapat harga murah. Ha, yes. Tapi anda dapat condition dan pemanduan yang berbeza-beza. Memang hebat bagi saya dalam ni. Cuba tengok macam ni. Dekat dia punya meter ni. Boleh nampak je bos? Boleh. Okey, nampak. Dia punya meter sini, kalau anda tengok. Alright. Sampai you sikit. Tu dia. Okey, dia punya pandangan dalaman meter dia sangat terang ataupun jelas berapa kilometer minyak yang boleh digunakan lagi. Okey, dan kereta ni sebenarnya bukan, banyak-banyak beranggapan dia bermasalah. Sebenarnya bukan. Dia bagi tahu kita apa yang tak cukup. Ya, betul. Sebenarnya kalau anda tanya yang mana menggunakan kereta Continental, contohnya dia biasa menggunakan Audi ke BMW ke Mercedes ke kan. Dia punya feel bawa dan dia bagi tahu, dia punya elektronik ni bagi tahu yang okey, ini kurang air wiper. Yang ini tire pressure dia kurang. Yang ini dia punya apa, dia punya bab lampu nak terbakar. Dia bagi tahu sebenarnya. Dia bukan renyah, tetapi dia bagi tahu dengan kita. Anda dia boleh, terlalu bijak. Dia bijak. Dia dah bagi tahu awal sebenarnya. Nampak? Anda boleh tengok. Cantik dia punya sisi pandangan cermin dia. Pandangan cermin. Dia punya armrest, dia punya arm. Betul lah, armrest lah kan. Okey, ini dia punya lampu. Okey. So bagi saya memang cun kereta ni. Nah, Cik Bos. Okey, Cik Bos. Saya nak bagi tahu kat diorang lah sebenarnya. Yeah. Sebenarnya kereta Continental ni dia mengingatkan kita, bukan untuk dia menyusahkan kita. Sebenarnya Cik Bos, bila andai katalah sesuatu itu benda komponen kecil yang rosak, dia akan maklum dan inform kepada kita sebelum rosak. Bukan apa, kadang-kadang macam kereta, bukan kereta yang lain tak bagus ya, juga betul. Tetapi sebenarnya kereta lain kita tak tahu mana yang rosak. Lama-lama melarat-larat jadi yang banyak lagi. Kalau yang kereta Continental ni dia bagi tahu kita cuma tukar benda yang patut sahaja. Okey. Tunjuk lagi dia punya bonet belakang. Okey, best tengok. Dia punya bonet belakang boleh tahan luas. Boleh tidur. Okey, untuk dia punya, sebab tu saya sarankanlah kalau rasa nak beli, cuba je beli yang ni. Try pakai, insya-Allah memang best. Dia punya suspension sedap. Mantap. Dia punya penjimatan minyak lebih jimat daripada Vios kalau tak silap saya. Ya, betul. Okey. Walaupun kereta mewah, CC baru 1.6 saja. Rotek RM90 je, bos. Ya, rotek murah je. Ha. Untuk Volkswagen Polo.
apa? Kalau orang tanya, orang tak tahu harga kita beli berapa kalau kita beli second hand pun. Okey, yang mana yang beli second hand sekalipun, orang tak tahu kita beli second hand. Okey, bila kita beli second hand, pakai raya, orang tanya pakai apa? Volkswagen. Orang tak tahu kita pakai second hand. Interchange lah nombor, interchange lah nombor. Ha, dapat nombor baru. Orang tak tahu pun yang tu kita beli yang used. Kalau beli yang interchange, yang paling-paling penting, condition dalam tu like new. Tengok betul-betul, condition dalam like new. Sebab apa saya kata condition dalam kena like new? Bila kita interchange nombor, orang tak tahu kita beli second car. Kadang-kadang anda dapat murah lagi, tapi enjin dah teruk, cushion dalam dah teruk. Kalau kat kami, anda boleh tengok siap ada dilengkapi dengan Isofix lagi. Cik Bos, tak silap saya. Aircon. Baru nak cakap ada aircon ni. Dekat belakang ni tengok. Memang cantik. Fulon ke ada depo? Hafiz Apik tanya. Boleh fulon Hafiz. WhatsApp segera. Sales advisor yang handsome-handsome tu. Cik Faizul handsome, Nazrin paling handsome lah tu. Sini tengok. Ya, Cik Bos. Okey. Ruangan enjin dia. Anda boleh tengok sini. Simple je. Wow. Nampak? Simple je. Dekat dia punya bateri, dia dah ada dia punya elektronik kat sini dah. Standby dah ada bagi tahu macam-macam kalau kata benda nak jadi sebenarnya. Iya. Jangan takut sebenarnya. Belum WhatsApp dia bagi tahu amaran pada kita supaya kita lebih berhati-hati. Iya, Cik Bos. Yo. Ada anggapan lah. Volkswagen je masalah. Tapi bagi saya suruh tanya hak yang pemandu atau pengguna atau pemilik Volkswagen. Jangan tanya orang yang pakai kereta wajah ke wira ke kancil. Lepas tu nak beli Volkswagen, tanya kat orang yang tak ada pengalaman. Tak sepatutnya, kita sepatut tanya orang yang pakai. Dia sebenarnya kalau nak tanya, tanya pendapat yang dah pakai lebih baik. Betul. Dan kalau tanya orang yang belum pakai, kita hanya boleh ambil sedikit-sedikit lah supaya kita tambahkan input-input. Anda Google ke, anda tengok YouTube ke, kenapa. Okay, so jangan takut untuk pakai Continental kereta ni. Okay, alright. So ni Cik Nazrin, ada yang bertanya. Muhammad Syahmi Abdullah, basic 1300 termasuk OT, bersih 1700, boleh loan ke? Yes, boleh. Yes, InsyaAllah. Memang boleh. Okay. Zara Mazul Junior dan Share Bosku. Yes, thank you very much. Okay. Business sahaja. Up. Alright, jangan up. Share lagi. Share banyak-banyak. Share lagi. Jangan kedekut. Minta tolong. Hak yang share hari ni view dapat 200 pun jadilah. Minta tolong sangat. Okay. Ini done. Kita Volkswagen Polo 1.6 sedan. Tahun 2014 kita jual dengan RM31,800, bulanan dalam RM430 saja. So try cuba lebih kurang. Jom tengok pula. 10 juga. Tadi saya review kat luar aje, Cik Bos. Okey, yang ini ialah Polo TSI. Polo TSI. Dia ada Polo TSI dan Polo GTI kan? Ini TSI. Dia punya CC is 1.2 only bro. Sebab dia ada turbine. Okay, tengok ruang belakang dulu . Okay lah, boleh tak boleh? Salah kunci. Belum unlock dulu. Dah kongsi terbaik Gamma Yuska. Thank you Encik Muhammad Syami Abdullah. Semoga anda dipermudahkan urusan dan dimurahkan rezeki. Amin. Cik Bos kena buka satu lock tu. Dekat pintu pintu lock. Aduh. Semoga Encik belum lagi sayang. Okey dah. Okey. Kalau compare Viva ke Myvi ke, dia agak sedikit besar daripada Myvi. Betul. Stroller boleh masuk. Kasih baby boleh masuk dengan syarat anda buka ni. Dia punya ini simple je. Nampak? Girlfriend boleh masuk dalam ni. Yang ini Polo TSI tahun 2011, 1.2 cc. Menarik. Tertarik. Kau memang tembam. Alamak. Okey, dia minyak dia pun jimat. Dia ada power, minyak jimat. So duduk boleh 5 orang. Bulanan pula bukannya sampai 6-700. Lebih kurang dalam 400, lebih sikit je. 400 sikit je. Macam tu. So yang ini memang mampu milik ya. Nampak? Boleh masuk dalam tengok dia punya spacing belakang. Okey, jap.
Baik, Cik Bos, saya bukakan untuk diorang, bagi diorang tengok. Kereta ni yang terbaik, orang cakap terbaik bukan daripada mana, terbaik daripada ladang. Wow. Cik Bos, betul ke kereta ni? Betul. Ya Allah, saya cakap tu terang. Saya ingatkan dalam kecil. Rupa-rupanya luas. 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 Yang paling-paling penting, seat ni tak ada kena potong. Macam Myvi baru. Myvi baru, seat dia sebenarnya potong tau kalau tengok betul-betul. Compare dengan seat Myvi yang lama, memang jauh beza. Nipis. Sangat-sangat nipis. Okay, Nurul Nur Hurulani. Okay, Gama Yuska kat mana ya? Okay, kita Gama Yuska ataupun JKL Auto dekat depan Maybank Seri Manjung Perak. Kalau nak try, dokumen sahaja dulu tanpa sebarang booking. Loan dah lulus baru datang beli. Mari sini masuk. Iya. Yeah. Okay, nampak tak dia punya, memang dia ada satu feel sebenarnya. Duduk masuk dalam ni, okey, anda boleh dapat satu perasaan. Perasaan dia memang memang best gila bawa duduk dalam kereta ni. Okay. Jauh beza ya dengan Myvi. Dengan Myvi memang jauh bezalah. Okey, kita tak boleh compare lah sebab itu buatan tempatan, yang ini buatan Jerman. Okey. So steering dia, design steering dia, kalau anda dapat feel pegang memang syok lah. Okey, kalau kalau duduk macam ni kan, kita memang best lah dengan dia punya button. Dia sangat, sangat, dia bukan kecil tapi dia fit. Okey, kalau duduk ni terasa macam ada orang peluk je, nampak seat tepi dia ni. Nampak? Bila duduk, kita pakai seat belt. Okey, kita pakai seat belt. Kita terasa macam ada orang peluk. Okey, terasa. Tapi jangan minta. Kalau isi peluk, okey. Okey. Right, so dia punya ruang dalam, dia punya lampu kat sini, dia punya gear. Dia punya interior dalam ni anda boleh tengok. Mileage dia boleh tengok. Okey, nampak? So, anda boleh tengok. Dia punya dalaman memang sangat cun. Sangat, sangat kemas. Okey? Sebenarnya, jauh bukan penghalang. Cik Nur Huru lain ni. Okey? Sebenarnya, anda boleh apply secara online. Okey? Anda boleh masuk. Masuk pula, anda boleh send dokumen kepada nombor yang pin di bawah itu. Saya ataupun Encik Nazrin. Nampak? Comel sungguh ni. Nampak kereta ni, memang friendly use lah kereta ni sebenarnya. Dan duduk dia ada feel seperti anda bawa kereta sport. Itu saya boleh jamin. Nak tahu, nak try, boleh WhatsApp sahaja dokumen anda. Nampak? Dia punya memang best lah Cik Nazrin. Bawa tengok muka depan sikit. Bagi garang. Boleh. Okey, kita nak tunjuk yang depan. Tengok dulu. Sport rim memang menarik, orang cakap. Lampu dia bukan biasa-biasa, bosku. Tengok betul-betul. Memang cantik. Siap ada dengan spotlight. Girlfriend pakai ke, isteri pakai ke, memang orang cakap jatuh cinta tu sampai bila-bila untuk suami. Yes, ini dia engine TSI. Nampak? Dia memang menggunakan light tekor je, CC 1.2, tapi power macam gini bos. Power dia lain macam lah. Yes, betul. Kita bertengok dalam tekor ni engine MMS. Dia punya air menggunakan coolant, Wow, pakai coolant lagi. Masih pakai coolant lagi. Apa, memang cun lagi ni, bulanan 400 lebih sahaja. Cik Bos, boleh cerita tak untuk kegunaan ni apa benda, Cik Bos? Okey, ini ialah wire-wire yang kalau boleh jangan tengok modifat ataupun semua. Wire ni connect pergi bateri, wire ni connect pergi ECU. Okey, dan wire ni ada sensor dia orang sendiri yang memberitahu bateri nak awake pun dah bagi tahu tau. Dia bagi tahu. Wow, best kereta ni. So, yang mana girlfriend atau isteri lah yang nak pakai, suami tak risau. Pakai sebab apa? Apa masalah, dia akan inform melalui check engine. So, suami pun hati pun, alamak, ada masalah, kereta kena repair lah untuk isteri. Ini kadang-kadang kereta yang lain, kita tak tahu. Tak tahu, tiba-tiba dah breakdown tepi jalan. Kesian isteri kita, panas-panas duduk tepi jalan. Siapa tak sayang isteri, weh? Okay, Cik Bos. Jom kita review kereta lain lagi, Cik Bos. Review kereta
murah yang mampu milik lagi bulanan 200 lebih punya. Jom kita review 200 lebih bulanan 200 lebih. Yes. Kasih view dulu. Tengok dulu. Wow. Okey, kita ada beberapa unit Pro 2 Viva 1.0 auto. Yang minat Viva nak bulanan murah, mai sini. So kita ada beberapa unit. 3 unit kat sini. 1, 2, 3. Ketiga-tiganya auto. Okey? Ya. Yeah. Ini EZI tahun 2013 auto. Okey. Kita jual dengan harga RM17,800 sahaja. Wow, 2013. Yes. Wow. 1.0 auto. Loan boleh 9 tahun lagi ya? Sahaja. Yes. Boleh lagi apply 9 tahun. Cik Bos, yeah. Saya teringatlah satu benda. Kereta dekat sini macam satu kedai makanan tu. Diorang cakap harga warung tapi cita rasa western. Macam tu. Kiranya ini kereta nampak memang kita buat 99% macam baru. Tapi harga macam 70% punya harga. Standard hotel 5 bintang. Harga kaki 5 punya kita bagi. Cik Bos. Tapi dapat barang memang cun. Okey, ini dia Viva. Alamak, terkunci tadi. Jai dah masukkan pasir. Mesin tengok. Okay, anda boleh tengok dalam mana. Slow-slow kita tunjuk. Slow nampak and tak? Steady. Tu dia. Okey, Viva EZI tahun 2013 eh. Okey, dia ada dual airbag yang ni. Ya, Cik Bos. Bulanan dia. Alamak, bang. Okey, bulanan dia. Mahal tak? 270. Macam tu je bulanan dia. Weh, biar betul. Yes. Okey, yang mana yang nak tengok dalaman dia, Cik Bos, boleh WhatsApp kita. Kita akan bagi gambar dalaman yang lebih cantik betul, untuk anda. Betul, Cik Bos. Okey, boleh tengok lagi belakang dia. Belakang dia, jangan tengok saya. Saya tak jual saya. Saya jual kereta. Bukan Cik Bos jual diri ya? Tak ada. Wow, siap ada spoiler, Cik Bos. Itu yang saya tak faham. Kenapa harga jual murah? Kereta harga jual murah tapi kereta 99% macam baru. Yang ni warna orange. Okey, boleh buat full on tanpa bayaran muka. Okey, mai sini saya nak bagi tahu kepada share kita, kepada customer, kepada klien yang ada dalam Facebook live ni, anda share sebanyak mungkin. Anda share, jangan lupa, anda jangan keripu share. Share je lebih daripada 50 grup dan ke atas, kita ada bagi sagu hati RM10. Dan siapa yang menjadi top sharer, kita ada bagi RM50 kepada champion top sharer. Betul? Betul, Cik Bos. Seperti yang saya maklum, minggu depan kita akan start bagi weekly top sharer dan juga hadiah kepada weekly top sharer. Okey, untuk weekly top sharer, tak silap saya, kita ada dua pemenang. Yes. Yang pertama dan kedua, okey? Yep. Untuk nilai, follow kami esok dan hari Isnin. Follow sahaja, okey? Mari sini lagi. Ku Aki Manjung ke? Yes, kita dekat Setiawan Sri Manjung Perak. Okey, Setiawan Sri Manjung Perak. Mari lagi. Okey, ini dia Viva Elite yang kedua. Okey, saya cerita Viva je. Nanti Saga Cik Nazri akan cerita. Betul tak? Boleh. Saja. Okey, yang ini juga Viva Elite. 2010 harga RM15,800. 1.0 auto, bang. Wow. Pun 200. Murah gila. Yes. Nak gambaran penuh. Nak bulanan dia berapa? Anda hanya WhatsApp saja. WhatsApp saja dokumen pada saya ataupun Cik Nazrin. Kita try je loan dulu. Okey, Cik Bos. Yang sebelah ni saya nak bagi offer, Cik Bos. Yes. Nak bagi offer. Okey, kalau anda tengok dekat mudah ataupun mudah kita jual harga body RM12,800. Tak termasuk insurans, rotek, semua processing fee. Orang cakap tukaran melah processing fee tu. Tapi hari ni kita offer RM12,800 siap insurans, rotek, tukaran melah semua komplit. Untuk anda semua hari ini sahaja. Wow. Hari ini sahaja. RM12,800. Yes. On the road. Yes. Cash ya? Itu cash. Ya, untuk cash sahaja. Kalau untuk lo anda WhatsApp, okey, yang ini dia tahun 2007. 1.0 auto Viva. Auto tau, auto. Okey, nak buat loan pun boleh.
tak boleh tidur malam. Ha, sebab apa? Dia dalam adalah leather. Ha, boleh tengok leather. Orang cakap, orang Perak cakap, weh, komen ni biar mana jual kereta murah ni. Ada rosak apa-apa ke? Enjin gearbox memang cun melecun. Auto spec ya, bukan manual spec. Auto spec. Siap ada leather, tengok. Wow, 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 wow. Memang cantik. Leather, wow. Aduh, tak tahan. Okey, Cik Bos. Dah boleh dah, eh? Haa, ah, dah boleh dah. Tadi hang sekejap. Okey, baik. What, ada ni, Anif Denny, dia tanya, Volkswagen Polo down payment and monthly berapa? Volkswagen Polo tu tak perlu down payment pun boleh. Boleh apply full loan bulanan 400 lebih sahaja. 430 sahaja. Okey, bertukar pula player kita. Kita bagi Cik Bos pula. Aduh. 2014 Cik Bos. Yang mana tu? Yang ini 2014 Cik Bos. Wow. Harga saya tak nak jual 21, depan tulis 21. Mm-hmm. Saya tak nak jual 19, saya bagi yang ini 188 Cik Bos. Wow. 188 Cik Bos. Harga bagi harga kasih sayang FLX 2014. 2014 FLX. Ah, bukan biasa-biasa, bukan manual tapi auto. Ah, boleh loan 9 tahun lagi Cik Bos. Bulanan lebih kurang RM280 ke bawah. Boleh cuba dapatkan. Ha. Yang ini ya, boleh loan 9 tahun lagi. Dalam RM tadi, Cik Bos? RM280. Wow. Ha. Bulanan dia RM280. Ha. Bulanan RM280 sahaja. Ya, betul. Memang cun melecun orang cakap. Yes. Kereta like new. Betul, betul, betul. Ni dia. Seems like new. Okay, alright. Ya, yeah, Cik Bos. Anda yang ini tengok. Rasa dah jual ni. Tak tahu customer ambil ke tak ni. Yang ini ya, yang ini. Customer ni loan dia dah lulus. Aha. Dia bukan orang dekat tau. Dia orang jauh juga. Orang Melaka. Mana? Ni, orang Melaka. Oh, Melaka Hawau. Yes, orang Melaka, orang Melaka. Okay, oh, dia apply loan dulu. Dia tengah kursus ni. Tengok Cik Bos dengan kita. Tengah kursus pun boleh apply juga. Ya. Yeah, bulanan 200 lebih saja. Okay, right. Try lagi. Masuk lagi. Masuk loan dulu. Okay, Fat Hill RM. Apa tu? 12,000. Yang mana, bos? 12,000, bos. Fat Hill. Okay, boleh Viva, roger kita. Viva ke? Viva tadi ke? Viva tadi kot, Cik Bos. Dia nak? Boleh WhatsApp saya ataupun Cik Nazrin. Ya, yeah, betul. Okay. WhatsApp. MyV pun kita ada, ya, Cik Bos, ya? Ya, yeah, ada. Kita ada MyV. Mana, Cik Bos? Di sinikah dia MyV-nya. Tadi kita baru sold satu MyV ya. Yes. Ni dah kita ada MyV. MyV SE kan tadi. Aha. Kita punya kawan, betul. Sahabat. Nampak? Kita ada MyV. Kita ada dua unit yang murah-murah, bukan mahal-mahal kita jual. Yang murah-murah sahaja. Yang orange ni berapa Encik Bos? Okey, yang orange ni RM20,800 tak silap saya Encik Bos. Oh, murah. Murah sahaja kita bagi harga. Harga ni SE original tau, bukannya harga yang lokal ke apa ke, bukan convert. Original SE warna orange. Mana nak dapat harga macam ni? My combo BSE sekali kita bagi 2, 3, 4, nasib baik tak ada 5, ada 6 kita letak nombor. Yeah. Macam kita nak pergi susun-susun kereta lah Cik Bos. Okey, nampak ni. My VSE ya. Tahun 2010. Tak selesai ke 2009 macam tu anggaran lah. Yes. Tahun. Sebab ini baru masuk sangat-sangat. Sangat-sangat manual. Baru manual masuk. Lah. Yang ini siapa yang ada tangan-tangan nak bersenam, boleh cuba. Wow, kalau manual Cik Bos saya ingatkan. Boleh runding lagi harga. Boleh runding lagi. Ada yang tanya Vanilla Coke. Pepsi Blue Lu apa ni? Lain macam dia punya nama ni. Vanilla Coke Pepsi Blue. Okey. Satria Neo ada tak bosku? Ada. Satria Neo. Boleh WhatsApp nombor yang tertera. Okey, yang ini dia MyV tahun 2010. Okey, MyV tahun 2010 ni apa Cik Bos? Okey, yang ini MyV ni berapa harga? Harga dia RM20,800 sahaja. Aha. Ini EZI Cik Bos. Okay. EZI. Ada dua airbag auto. Ada dua airbag auto. Yeah. Yang ini boleh loan lagi kan Cik Bos? Boleh. Tahun 2010 masa yang wow. Lagi. Apa nak risau 7 tahun tak ada halangan untuk loan. Okey, Vanilla Coke. Agaknya nak beli cash ni. Nampak? Boleh comel tak?
Tu dia. Oh lama. Tu dia. Menarik lah. Kereta ni memang menarik Cik Bos. Kunci. Kalau buka saya dah lama bagi dia tengok dalam. Kalau nak betul gambar tolong WhatsApp, tolong PM kita Cik Bos. Yes, kita yes, bagi. Yes. Ha, tengok. Memang color dia Cik Bos. Metallic 2K. Ha, lama. Metallic power. 2K dia ada diamond dot dot situ ya. Iya, power. Bukan solid ni metallic Cik Bos. Ha. Comel lagi. Memang cun lah, memang cun. Cun melecun. Memang cun sangat. Okey. Siapa yang berminat tentang Myvi ni boleh masuk loan bulan-bulan dalam bawah 400 je Myvi SE. Eh ni SE pula. EZI, EZI, EZI. Jom Cik Bos, kita pergi tengok. Satrianio. Okey, kita tunaikan hajat. Ah, kita punya customer ni. Abang-abang kita ni. Ah, okey. Alright. Jangan lupa share, share, share. Siapa yang menjadi top sharer akan dapat RM50 ya. Dan share lebih daripada 50 grup akan mendapat sagu hati RM10. Jangan bimbang, jangan bimbang. Ya, Cik Bos. Sedikit maklumat. Okey, Cik Bos. Ha, yang ini Cik Bos. Aha. Tahun 2009 tak silap saya. Ini 2010, 22 boleh loan lagi Cik Bos. Kalau yang ini Cik Bos, kita bagi berapa Cik Bos? Yang ini saya bagi 88. Yang ini 17,800. Bos. Kondisi cantik. Merah ni memang menarik orang cakap Cik Bos. Yes. Ha. Loan boleh, cash pun boleh. Jangan bimbang eh. Loan boleh, cash pun boleh. Jangan bimbang. Nampak? Kereta memang cun lagi. Dia punya lampu, body kit memang hebat-hebat. Ah. Okay, anda boleh tengok. Anda boleh tengok. Comel-comel je. Cun, melecun punya. Satrianio tahun 2009. Yes, auto 1.6 CPS. CPS 1.6. Dia ada paket lagi Cik Bos. Yep. Okay, yang ini dah kita ada jiran dia sebelah ni pun Neo. Neo juga. Yang ini Neo bukan sebarang Neo. Yang ini Neo datang dari Malaysia. Okay. So yang ini 1.6 auto tahun 2010. Loan pun boleh lagi. Dua-dua ada spoiler bos. Dua-dua ada spoiler. Okay. So boleh tengok slow-slow. Siapa yang berminat. Okay. Tolong like, share, share semua. Okay. Tolong like, share, share. Share. Share dulu. Share banyak-banyak. Supaya anda dapat sagu hati RM10 dan juga top sharer akan mendapat RM50. Jangan lupa WhatsApp dokumen anda ataupun sebarang pertanyaan. Boleh WhatsApp kepada saya, Faizul ataupun Nazrin. Number telefon ada kita pinkan di bawah tu. Okay, alright. So, apapun, saya ucapkan terima kasih banyak kepada yang menonton live kita pada hari ini. Okay. Next week insyaAllah kita jumpa lagi. Atau esok ada live lagi ya. Anda akan bersama di Gama Yuska esok. Okay, so ada lebih banyak kereta lagi sebenarnya dekat Gama Yuska. Ada lebih kurang almost 200 unit. 200 unit. So yang mana berminat tentang nak tengok kereta, yang mana nak tahu tentang loan, yang mana nak tahu bulanan kereta yang anda minat berapa, WhatsApp saja, WhatsApp saja. Okey, lori pun kita ada. Jangan lupa kedai kita berada di hadapan Maybank Sri Manjung. Kita second branch daripada Gama Yuska. Nama kedai kita ialah JKL Auto Trading. Roger-roger, calling-calling. Dan Syed Amirul Syafiq Norzan. Terima kasih banyak. Okey, ada sebarang pertanyaan sebelum kita habis kita punya live. Boleh tanya, boleh WhatsApp. Okey. Saya bagi masa sikit dalam 2 ke 3 minit yang mana nak bertanya, yang mana nak tengok kereta apa, boleh bagi tahu, boleh bagi tahu. Okey, kita ada satu lagi Honda Accord, Honda Accord. Tahun dia 2009. Harga RM40,800 sahaja. Yang ini, okey saya bagi tahu yang ini dia 2.4V, 2.4V. Full spec. Dalam dia ada electric seat. Okay, so dia ada macam-macam keistimewaan Honda Accord ni. Boleh tengok dulu slow-slow. Memang cun eh. Boleh loan lagi. Cash boleh, loan boleh. Alright. Cash boleh, loan boleh. Apapun. Tengok ucapan. Terima kasih banyak. Okay. Terima kasih kerana menonton live kita pada hari ini. Anda telah bersiaran di JKL Auto Trading. Setiawan Sri Manjung Perak. Mudah-mudahan apa yang kita kongsi kepada anda dapat membantu kepada syarikat-syarikat
yang nak buat income kepada rakan-rakan, sahabat-sahabat yang ada dalam ni, nak tambah income pun boleh juga, recommend je kawan-kawan. Kita akan bagi sweet-sweet pada anda semua. Okay, Awan, terima kasih banyak kerana menonton live kita pada hari ini. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Adios amigos. Sayonara. Okay, bye.